kereta yang orang kata pemanduan dia sangat selesa dan sama satu ialah jimat minyak. Nak tahu apa kereta ni? Jom ikut saya. Ini dia Honda HR-V tahun 2015 1.8 V spec. Kereta ni di JB Autowood hanya nak jual RM51,800 sahaja dengan harga body. Beli kereta ni ada 3 kelebihan. Pertama, kereta ni ruang dia memang cukup besar. Kalau anda nak bawa family pergi jalan-jalan memang tak ada masalah. Second, kereta ni dia jimat minyak. Tak kisah anda pakai city use ataupun jalan jauh, memang cukup jimat. Third ialah maintenance kereta ni. Maintenance kereta ni senang dan tidak mahal. Nak buat satu minor maintenance hanya dalam RM300 sahaja. Kereta ni datang sekali dengan condition yang sangat cantik. Tak ada calar ataupun ketok. Dan untuk kereta ni dia dilengkapi dengan multifunction steering, cruise control, reverse camera, touchscreen display, push start button dan juga semi leather seat. So kepada korang sesiapa minat kereta ni punya, boleh PM number saya. Dan kepada korang sesiapa nak cari kereta yang berkualiti punya, datanglah JB Autowood. Saya di sini tunggu anda.